Okey, kali ni aku nak kongsi cara tukar tali dan cover jam G-Shock model DW5600. Harga dia RM45 saja. Okey, aku punya jam cover dia dah pecah, jadi terpaksa tukar satu set dah kan, sekali dengan dia punya tali jam. Tali asal jam aku dia punya material pelekut, tapi dah tak ada, terpaksa juga dia pelekut, tapi kita boleh tukar. First, kita congkel dia punya pin dekat tali tu dulu. Okey, dah cabut, senang je kan. Okey, cabut dia punya pin asal tu, check tengok okey ke tak okey. Kalau okey, kita guna ke semula. Okey, cabutkan pin yang satu lagi, congkel je. Congkel digunakan screwdriver nipis kecil. Tadi juga cabut punya pin. Kalau elok kita gunakan balik, cuci dah sikit. Okey, masa nak pasang tu jangan pula terbalik. Yang panjang tu bahagian bawah, pendek tu bahagian atas. Okey. Cara senang nak masukkan pin, kita masukkan bahagian bawah dulu, lepas tu kita congkel masukkan bahagian atas. Keluarkan sikit pin dulu, kemudian masukkan dalam lubang. Okey, sama juga macam tadi, kita masukkan bawah dulu, lepas tu congkel yang atas, masukkan. Senang je. Dah siap, masukkan tali yang dua tu, kita tekan bawah bagi sama dengan bodi jam.
last sekali kita masuk cover. Pastikan cabut dulu skru cover tu 4 biji. Lepas tu masukkan cover. Dah siap, masukkan 4 biji skru. Lepas tu ketatkan. Okey, last sekali cek mana yang tak masuk lagi, tak ketat, skru yang tak ketat, pin yang melonggar tu boleh cek. Cuba pakai, tengok selesa ke tak. Kalau selesa, okey, siap. Selamat mencuba dan selamat menonton. Terima kasih kepada support.